Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Perkembangan banjir di Sarawak, seramai 631 orang daripada 195 keluarga masih ditempatkan di dua pusat pembinaan banjir di daerah Serian. Pegawai Perhubungan Awam Jabatan Pertahanan Awam Malaysia JPAM Sarawak, Siti Khuzaimah Ibrahim berkata, ini kerana kawasan penempatan di pinggir sungai sekitar daerah berkenaan masih digenangi air. Dua pusat pemindahan yang masih dibuka di daerah Serian ialah di Dewan Masyarakat Gedung dan Sekolah Kebangsaan Tanah Putih. Sehingga kini 57 pusat pemindahan banjir telah ditutup. Berita seterusnya, Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satin menegaskan beliau bukan anti persekutuan tetapi anti ketidakadilan. Jelas beliau sejak 50 tahun dahulu, Sarawak telah banyak kehilangan kuasa-kuasa perlembagaan namun tidak menyalahkan mana-mana pihak. Oleh itu, apa yang beliau lakukan pada masa ini ialah menuntut semua hak dan keistimewaan untuk negeri ini seperti yang termaktub dalam Perjanjian Malaysia dan Suruhanjaya Kobol. Kita masih ada kuasa dari segi otonomi. Yang kita tuntut sekarang ialah apa yang telah dibahagikan untuk kita dalam perlembagaan kita sendiri. So I am fighting for what is constitutionally ours. Nothing to do with luar daripada Malaysia. That is stupid talk. Ketua Menteri berkata demikian semasa program Bual Bicara yang disiarkan secara langsung di TV1 malam tadi di RTM Kuching. Sementara itu, Tan Sri Adnan yang juga pengerusi Barisan Nasional Negeri menyasarkan akan memenangi kesemua 82 kerusi yang dipertandingkan pada pilihan raya ke-11 nanti. Cara pemikiran luar-luar bandar dengan bandar memang ada beza. Bandar kebanyakannya middle-class. Orang kaya, orang lena. Tapi mereka itu politik duduk di kursi saja. Armchair kritik saja. Tapi yang benar-benar menyokong Barisan lama-lama ini, orang luar mana? Dengan kemenangan itu, katanya akan memberi mandat lebih besar untuk beliau memperjuangkan hak-hak di negeri daripada kerjaan persekutuan. Jelajah program Sejiwa Senada, SJSN, kini berada di lokasi keempat di daerah Seratok di bahagian Betong. Hari pertama dibuka kepada orang ramai bermula kemarin, ia ternyata mendapat sambutan memberangsangkan daripada pengunjung. Tawaran hadiah-hadiah yang amat menarik bagi penyertaan dalam e-peraduan ternyata menjadi tarikan utama pengunjung ke program SJSN kali ini. Hadiah utama menanti pemenang, sebuah kereta peraduan Azia, 3 buah motosikal selain pelbagai hadiah barangan elektrik. Menteri Perumahan Sarawak Dato' Amar Abang Johari Tun Oping yang turut meluangkan masa meninjau hari pertama SJSN Seratok berpuas hati dengan program tersebut yang sentiasa mendapat sambutan menggalakkan daripada orang ramai. Maka kita tambah 4 lagi iaitu di Seri Aman, di Limbang, di Kuching dan selain daripada Semarahan. Jadi makna kita ada 10 dan selepas Seratok ini kita ada 6 lagi untuk kita laksanakan. Ini disebabkan bukan kerjaan yang hendak tetapi maklum balas yang kita terima daripada rakyat yang berkendakkan. Bagi pejabat residen bahagian Betong selaku tuan rumah bagi penganjuran program kali ini turut mempamerkan sesuatu yang menarik kepada pengunjung. Salah satu projek kita iaitu projek untuk menentukan lokaliti. Lokaliti maksudnya adalah kampung, rumah panjang, sekolah, klinik menggunakan Google Earth secara live. Dan pengunjung boleh datang ke booth kita di mana mereka boleh melihat di mana lokasi tersebut. Begitu juga dengan RTM Sarawak yang turut menampilkan personaliti-personaliti radio dari Sarawak FM, YFM, Red FM dan Rasa FM. Bagi kita di RTM Sarawak, ini merupakan peluang yang amat bagus di mana kita menjayakan satu daripada program yang dibawa RTM. Program yang dibawa RTM maksudnya tadi, RTM memang sentiasa turun padang supaya berjumpa dengan pendengar dan begitu juga dengan penonton yang sentiasa mengikuti program RTM. Untuk SJSN di Seratok kali ini, terdapat lebih 150 jabatan dan agensi kerajaan mengambil bahagian dalam pameran yang berlangsung selama 3 hari. Ia juga merupakan program SJSN yang pertama akan dihadiri serta dirasmikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak Ahad ini.
Kementerian Kesihatan akan menaik taraf beberapa kemudahan kesihatan di Bandaraya Miri dalam usaha meningkatkan mutu perkhidmatan sedia ada untuk keselesaan rakyat. Ini termasuk menambah jumlah wad dan katil di Hospital Miri selain menambah kemudahan perawatan ibu dan kanak-kanak dan klinik pakar yang menelan kos RM350 juta. Ringgit. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam berkata projek itu telah diluluskan dalam rolling plan pertama Rancangan Malaysia ke-11 yang dijangka siap dalam tempoh 4 tahun. Untuk meningkatkan kemudahan di dalam hospital ini, pada masa sekarang, satu projek pembangunan pembangunan yang sedang berlaku yang akan disiap pada bulan Julai-Ogos tahun ini ialah satu blok tambahan untuk mengadakan dua dewan pembedahan dan endoskopi termasuk kemudahan CSSD, dan kerajaan sedang membangunkan itu dengan kos lebih kurang RM10 juta. Bercakap dalam sidang media di Hospital Miri, katanya satu lagi kemudahan klinik baru melibatkan kos RM50 juta akan dibina di kawasan berhampiran hospital berkenaan yang dikenali sebagai Klinik Bandaraya Miri. Jelas beliau tapak tanah bagi pembinaan projek klinik tersebut telah pun dikenal pasti dan dijangka memakan masa 3 hingga 4 tahun untuk disiapkan sebelum dapat beroperasi sepenuhnya kelak. Dalam lawatan kerja sehari beliau ke Bandaraya Miri, Datuk Seri Dr. S. Subramaniam turut membuat lawatan ke Klinik Kesihatan Miri, Klinik Kesihatan Tudan selain membuat tinjauan ke stor farmasi dan tapak projek Dewan Bedah di Hospital Miri. Sementara itu pada sidang media sama, Datuk Seri Dr. S. Subramaniam memberitahu Kementerian Kesihatan akan mengadakan perbincangan bersama Kerajaan Negeri dan Suruhan Energi Berhad SEB berhubung isu infrastruktur asas klinik luar bandar di negeri ini. Katanya perbincangan lanjut akan diadakan bagi mencari jalan penyelesaian untuk mengurus penyaluran bekalan elektrik, air, logistik dan isu-isu lain yang dihadapi oleh klinik terlibat. Ini termasuk mengambil kira penggunaan tenaga solar dan bekalan air sedia ada dengan memberi keutamaan kepada kawasan yang menghadapi keadaan kritikal. Sementara itu, Menteri Muda Perhubungan Datuk Lee Kim Shin memohon agar kerajaan mempertimbangkan untuk menaik taraf Hospital Miri kepada Hospital Negeri untuk menyediakan lebih banyak kemudahan dan perkhidmatan kepada warga Miri. Jelas beliau, Sarawak seharusnya layak memiliki sekurang-kurangnya 3 buah hospital negeri berikutan keluasan negeri Sarawak berbanding Semenanjung. Katanya ketika ini hanya terdapat sebuah hospital negeri iaitu di Kuching dan beliau berharap ia dapat dipanjangkan ke Miri dan kawasan tengah Sarawak pada masa akan datang. Penubuhan Persatuan untuk Kanak-Kanak Bergeliga Malaysia atau National Association for Gifted Children Malaysia, NAGCM di Sarawak merupakan landasan terbaik untuk memberi sokongan kepada ibu bapa dan kanak-kanak yang memiliki potensi pembelajaran tinggi. Ia dilakukan tanpa mengira keadaan fizikal, umur dan latar belakang kanak-kanak tersebut. Menteri Kebajikan Wanita dan Pembangunan Keluarga Datuk Fatimah Abdullah berkata bakat dan kebolehan yang dimiliki kanak-kanak perlu dibangunkan secara semula jadi. Sebagai contoh, kanak-kanak yang memiliki keupayaan dan kebolehan dalam bidang muzik, seni dan akademik perlu diberi tumpuan sepenuhnya agar ianya tidak hilang apabila dewasa kelak. Justru fokus utama penubuhan NAGCM di Sarawak amat tepat pada waktunya kerana ia dapat mengenal pasti perkembangan kanak-kanak berbakat untuk diketengahkan agar mereka dapat mengikuti keadaan persekitaran dengan lebih positif. Datuk Fatimah berkata demikian pada sidang media ketika menerima kunjungan hormat daripada Ahli Persatuan untuk Kanak-Kanak Bergeliga Malaysia di Kuching. Sementara itu, Naib Presiden NAGCM Aileen Then memberitahu persatuan itu teruja untuk menyumbang mengenai pendidikan untuk kanak-kanak pintar, cerdas dan berbakat. Katanya dianggarkan 2% daripada 30 juta penduduk di Malaysia diklasifikasikan sebagai pintar dan berbakat dalam keupayaan intelek, kreatif dan sosial. Umat Islam di negeri ini diingatkan agar terus mengekalkan perpaduan bagi memastikan keamanan dan ketenteraman terus dinikmati oleh generasi akan datang. Menteri Muda Pelancongan yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Jepak, Datuk Talib Zu Philip memberitahu langkah tersebut perlu agar apa yang dinikmati hari ini tidak diganggu-gugat oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Jelasnya pihak tersebut akan terus mencari peluang dan ruang untuk menghancurkan perpaduan dalam kalangan umat Islam sekaligus memecah belahkan keharmonian kaum di negeri ini.
Datuk Talib berkata demikian pada majlis penutupan tilawah Al-Quran dan pertandingan nasyid peringkat bahagian Bintulu di Bintulu. Beliau turut menyeru dan mengingatkan umat Islam agar menghayati kandungan Al-Quran dan Sunnah sekaligus mengamalkan ajaran Islam yang sebenar dalam kehidupan seharian mereka. Pada majlis itu, beliau turut mengumumkan geran projek kecil luar bandar MRP berjumlah RM10,000 kepada jawatan kuasa tetap aktiviti Islam bahagian Bintulu bagi penganjuran aktiviti mereka. Datuk Talib turut menyampaikan hadiah kepada pemenang tilawah Al-Quran dan pertandingan nasyid itu. Asia Metropolitan University menerusi College Master Skill Global akan menawarkan RM3.6 juta beasiswa dalam usaha membantu kerajaan melahirkan lebih ramai doktor, ahli farmasi dan usahawan. Ketua Pegawai Eksekutif SMET Executive Education Sendirian Berhad, Datuk Dr. Jealous Yoh berkata, beasiswa itu ditawarkan kepada 100 orang anak Sarawak untuk melanjutkan pengajian peringkat asas di College Master Skill Global Batu Kawah selama setahun. Right, the idea is we want more Sarawakians to become medical doctor, right, and also pharmacists as well as business entrepreneur. Right, so this is the scholarship that we are giving out this year. Pengajian akan bermula April depan dan lepasan sijil pelajaran Malaysia adalah digalak untuk memohon beasiswa tersebut. Bercakap kepada pemberita pada sambutan Tahun Baru Cina di kolej itu, Datuk Dr. Jealous berkata pengajian peringkat asas adalah untuk bidang sains, sains kesihatan dan perniagaan. Jelasnya, setelah tamat pengajian asas, para pelajar akan melanjutkan pengajian peringkat sarjana di kampus Kuala Lumpur dan Johor. Pembangunan sukan di negeri ini akan terus diperhebat, terutama aspek infrastruktur sukan agar lebih ramai atlet bertaraf antarabangsa dapat diketengahkan dari Sarawak. Menteri Muda Sukan Datuk Lee Kim Shin berkata Perbadanan Sukan Negeri Sarawak SSC juga telah diwujudkan Januari lalu bagi mengurus dan menyelaras kemudahan sukan di negeri ini. Katanya mesyuarat bersama perbadanan itu 24 Februari lalu diadakan untuk melihat segala kemudahan di negeri ini termasuk penyelenggaraan bagi memastikan keperluan sukan dapat dipenuhi. Ini termasuk misi utama ketika ini untuk mencapai kejayaan cermelang dalam Sukan Malaysia Sukma 2016 selaras dengan hasrat untuk menjadikan Sarawak kuasa sukan di negara ini menjelang tahun 2020. Datuk Lee berkata demikian ketika merasmikan penutupan Kejohanan Balapan dan Padang Majlis Sukan Sekolah Rendah MSSR Daerah Miri ke-32 di Stadium Miri. Katanya cadangan untuk menaik taraf kemudahan Stadium Miri termasuk trek larian yang menelan kos kira-kira RM2 juta juga telah dikemukakan. Pada majlis tersebut, beliau turut mengumumkan peruntukan RM10,000 kepada pihak penganjur sukan. Pada kejohanan itu, Sekolah Kebangsaan SK Merbau merangkul juara keseluruhan sekaligus membawa pulang piala dan piala pusingan diikuti SK Senadin di tempat kedua dan Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Chung Hua Tudan di tempat ketiga. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini, pada pukul 9 pagi, Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Arfid Jabu Numpang merasmikan majlis perasmian dan penutupan program Jambori Set Sarawak 2016 di Kem Bina Negara Sempadi Lundu. Manakala pada 11.30 pagi, Menteri Pengangkutan Datuk Sri Liao Tiong Lai mengadakan lawatan kerja ke Lembaga Pelabuhan Kuching di Terminal Senari Kuching. Sementara itu pada 8.25 malam, Perdana Menteri Datuk Petinggi Muhammad Najib Tun Abdul Razak menyempurnakan Majlis Rumah Terbuka Malaysia Tahun Baharu Cina 2016 di Dataran Fasa 1 Sibu. Saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Wan Lukman.